ini Lisa akan balik daripada Kelantan. Mariam dah buat surprise hari ni. Mariam semua-semua remove bulu-bulu dekat badan dengan new life. New life ni kita jom tengok. Boleh dapat hari ni, boleh dapat adik Lina ke tak? Lina nak adik tak? Okay, kita jom tunggu apa buat apa surprise hari ni. Boleh? Boleh. Tapi you masuk bilik you lah. Janganlah. Adik Lina.